Papa download. Alif. Ba. Ta. Ta. Sa. Sa. Jim. Jim. Ha. Ha. Ho. Ho. Dal. Dal. Ini musiknya ganggu ya. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, ho, dal, dal, zal, zal, senang, ro, ro, kok lucu sih, zai, zai, sin, sin, kok ketawa, shin, shin. Ini sin. Sin. Ini shin. Shin. Shh. Sot. Sot. Dot. Do. To. To. Zo. Za. Ein. Ein. Roin. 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 Fa. Fa. Kof. Kof. Kaf. Kaf. Ini kof. Kof. Ini kaf. Kaf. Nah, ini lam. Lam. Ini mim. Mim. Nun. Nun. Wow. Wow. Ha. Ha. Lam alif. Lam alif. Hamzah. Ha, Hamzah. Ya. Ya. Coba, bisa gak? Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho. Dal. Dal. Zal. Ro. Zai. Sin. Shin. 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 Sot. Sot. To. To. Zo. Ain, koin, koin, fa, kof, kof, kaf, kaf, lam, mim, nun, wow, wow, ha, lam alif, amza, amza, ya, yeay, alif, alif. Alif, ba, ta, sa, sa. Oh, ini ada jim. Latinnya nih, jim. Ha, ha. Ho, oh. Dal, dal, zal, zal, ro, ro, zai, zai, sin, sin, shin, shin, sot, sot, dot, oh. To, oh. Zo, oh. Ain. Koin. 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 Fa. Fa. Kof. Kof. Kaf. Kaf. Lam. Lam. Mim. Nun. Nun. Wow. Wow. Ha. Ha. Lam alif. Lam alif. Hamzah. Hamzah. Ya. Ya. Coba. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho, dal, zal, ro. Kenapa berhenti? Alif, ba. Error. Alif. Oh, ini nih, mewarna, menulis alif nih. Gimana, nak? Yip. Gitu. Mewarna ini kuning. Yip. Penghapus. Yeah. Okay, so what? Pelan dulu. Wah, ada ikro. Alif, fatah, a. Alif.
kasroh i. I. Alif. Alif. Dommah. U. U. A. I. I. U. U. Wah. Ba. Bi. Bu. Ba. Fatah. Fatah. Ba. Kasroh. Bi. Ba. Dommah. U. U. Ba. Bi. Bi. Bu. Lucu ya. Halo guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa di like dan subscribe channel ini ya, untuk perkembangan channel yang lebih baik. Terima kasih.